kita singgah sekejap solat subuh di masjid apa ni. Singgah solat masjid dulu sebentar sebelum meneruskan perjalanan ke Bukit Tres semua. Hujan renyah-renyah eh. Macam mana nak tarang ni? Pekan apa ni? Pekan Rawang. Pekan Rawang. Nak pergi ke Bukit Tres. Tiba-tiba sampai ke Selangor. Oh doi. Pekan Rawang. Ini kita pergi ke apa? Berenam. Sungai Berenam. Joki. Player. Joki yuk eh. Gelap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada sahabat-sahabat Sobi. Alhamdulillah hari ni berada di Bukit Tres. Bukit Tres Mua bersama sahabat-sahabat. Ramai yang turun ini. InsyaAllah kalau ada rezeki nanti kita akan update. Tu dia ramai. Tu Master Idola. Bagi ucapan sikit Master Idola. Oi. Assalamualaikum sahabat. Jangan lupa subscribe channel Sumba Alam sahabat. Ni YouTuber terkenal ni, main Sungai Pahang ni. Itu baru belajar ni. Ini Master. Jadi main Bukit Tres. Bukit Tres sahabat eh. Ramai sini ada ni turun ni. Hujan Master lu. Habis ya udang kena scan habis dah ni. Okey, terima kasih. Jangan lupa untuk like, comment, subscribe sahabat Sumba Alam channel. Fahmi Ami. Ya, channel dia Fahmi Ami. Ami pun jarang. Okey sahabat, jangan lupa untuk like, comment, subscribe channel Fahmi Ami. Fahmi Ami. Okey, itu lama juga dalam YouTuber. Boleh subscribe. Channel dia. Tong sama. Tong sama. Yang tu tong sama. Kita akan jumpa di spot. Okey, jom. Dah. Opai. Sini pun lalu gali makan apa ni? Lesen pertama sahabat Bukit Tres. Kena pakai mata nombor 2. Halu-halu. Udah halu-halu sahabat Bukit Tres. Jenggi-jenggi. Kalau sungai Pahang ni kita lepas ni. Faham sebab tu kita buat umpan je. Oh. Okey, beres. Jalan. Ho ho ho. Menekan. Ha ha ha. Alhamdulillah.
Abu, rasak ni, Bu. Alhamdulillah ada udang. Jenggi, udah. Udah. Ada uang. Kali ini pai ikat pun patah, yuk. Air laju ah. Oh. Ganas ni. Telur. Audio. Oh. Lekan. Oh, dah kecil ke speed kuning. Dia punya tekan. Alhamdulillah, daripada tak ada, ada juga. Oh. Oh. Spek kuning. Ho. Alhamdulillah. Spek koneng sado. Ada saiz. Aduh. Wow. Udah halo-halo sobat. Halo-halo makan. Alhamdulillah. Udang saya Megi saja sobat. Lucu ke? Alhamdulillah. Okey, sampai di sini saja sahabat. Pengalaman bermancing di Bukit Treh. Pengalaman bermancing di Bukit Treh. Muar Johor. Alhamdulillah udang boleh sikit-sikit. Halus. Apa-apa kita bersyukur atas segala rezeki yang diberi. Terima kasih sahabat. Jangan lupa untuk like, comment and subscribe. Sumpah alam cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dua kali. Okey. Sir. TikTok ah, TikTok. Nanti masuk TikTok. Ni jam ni. Mantap. Punya apa? Ayuh.